Tawaran cashback sehingga 22% selama 11 hari hanya di 11Street. Untuk hari pertama, dapatkan 22% cashback dalam bentuk kredit beli belah dengan setiap belian anda. Dan sehingga 11% cashback untuk dinikmati selama 10 hari untuk setiap belian. Jangan lepaskan peluang ini dan dapatkan tawaran cashback sehingga 22% hanya di 11Street.